Udah kemah lah aku kena wah. Oh, tak kau pun mau. Mai oi. Oh, tu mai oi. Oh, tau mai oi. Oh, cha. Wei, oi, oi. Oh, tu tu. Wah, tu pun. Oh, tu. Oh, mai oi. Tu dong mai. Oh, tu. Oh, tu. Oh, chi dong mai oi. Tu kau lang wah, tak mau tu kau. Aku lah maya. Ui, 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 ui. Wow. Oh, cuman aku maya. Oh, takut lah. Takut lah maya. Tiko lem. Wah, tengah main. Tao qua lại một lần. Ôi trời ơi.